Okey, selamat datang guys ke episod yang pertama di mana kita akan review lah earbuds, headphone, speaker daripada brand kita ni, Edifier Malaysia. Jadi, di tangan saya ni ada satu produk lah, produk daripada Edifier. Dia baru sahaja sampai. Nama dia W260NC eh. Produk ni belum launch lagi. Tapi, by the time korang tengok produk, tengok video ni, mungkin dah launch dah lah. Kalau kita tengokkan design packaging dia ni, dia macam earbuds premium tau. Earbuds premium yang macam S5 Pro, New Buds Pro 2. Yang menariknya, pasal W260 ni, dia ada high resolution audio dan juga LDAC. ANC pun dia ada tau. Memang premium habis lah. Tapi selalunya high resolution audio ke LDAC ni semua dalam range 300 hingga 500 tau. Range dia dalam 300 hingga 500. Apa dia? Kalau kita tengok dekat sini, daripada belakang ni, dia ada cakap tau. Kalau pakai ANC, bateri dia boleh bertahan selama 24 jam. Tapi kalau turn off-kan dia punya ANC tu, boleh tahan selama 32 jam. Okay, jom kita unbox dia. Swish! Design dia lawa, geng. Design dia, texture dia macam telur-telur dinosaur pun ada apa? Dia macam telur dinosaur pun ada, tapi dia macam leather-leather situ lah. Lepas tu ada ring ni macam besi, macam besi tapi bukan besi, dia macam je besi. Tapi finishing dia lawa. Lepas tu earbuds dia pula, sama juga, dia ada belah kaki dia tu, dia ada design yang sama macam casing dia. Tapi yang touch sensor ni ada satu lubang kat sini. Ada satu lubang kecil ke situ. Itu dia punya touch sensor lah kat sini. Sekarang dia pakai Type-C punya charging. So ada light indicator lah. Light indicator untuk menentukan sama ada dah full charge ataupun tengah charge. Selain daripada earbuds dia bagi, dalam ni juga dia ada bagi wire Type-C. Dia bagi set, lagi dua set earbuds punya getah lah, lagi dua set. And then dia ada manual dia, dia bagi manual. Kalau nak tahu cara nak connect apa dia punya function semua, boleh tengok kat sini. So guys, WH260NC ni pun boleh connect dengan kita punya apps tau. Nama dia Edifier Connects, ada S ya kat belakang tu. Cara-cara nak connect dia senang sahaja. So sekali korang select korang punya ni, bagi kat Bluetooth, korang turn on kan. Make sure buka lah. Turn on kan, lepas tu korang buka earbuds ni. Hold belakang ni selama 3 saat. Hold 3 saat untuk pairing lah. Lepas tu kalau dah connect, korang pergi kat sini. Untuk connect dia, tekan dekat Edifier 260NC ni. Kalau dah connect, korang boleh pergi terus dekat kita punya apps, Edifier Connects. Nanti dia akan connecting, dia terus akan masuk ke interface Edifier apa ni, Edifier 260NC. So daripada apps ni, korang boleh tengok dia punya, first kali dia ada high resolution audio, dia ada tunjuk wireless punya. Lepas tu dia punya battery untuk earbuds left, right dan juga casing dia. And then dia ada noise cancellation control, high dan low. High dan low ni adalah hybrid active noise cancellation, sebab dia boleh adjust antara high ataupun low. Itu nama dia hybrid. Lepas tu dia ada wind reduction. Wind reduction tu macam kalau korang pakai and then lalu dekat angin-angin kuat dia boleh cancel lah suara tu. Lepas tu ambient sound ni pula, biasanya tak dengar kan suara-suara background semua. Kalau korang turn on kan ambient ni, dia akan dengar lah. Lepas tu game mode dia boleh on off. Ni kalau nak main game, korang turn on kan lah. Lepas tu dekat setting, dia ada user control, user manual lah. Dia ada user manual. Kat sini pun dia ada tunjuk cara-cara nak connect, cara-cara nak disconnect ke, nak set timing untuk off ke, boleh. Lepas tu control setting. Control setting dia, korang boleh adjust untuk earbuds earbuds kiri atau kanan. Nak double press play ke, previous track ke, next track, volume up, down, sound control, game mode, voice assistant. Dia ada boleh setting untuk double tap dan juga triple tap. Dia boleh tukar untuk dua tu, kiri kanan. Lepas tu dia ada high audio codec, HD audio codec. Ini kita dah pilih paling tinggi lah, yang 96
THS, THZ. Lepas tu juga dia ada tap sensitivity, di mana kalau korang touch earbuds tu, nak sensitif tu macam korang sentuh slow je, dia dah, dia boleh detect. Kalau yang, kalau dia buat yang rendah, kau kena tekan kuat-kuat sikit, kasi dia macam tok-tok, itu baru boleh detect tap sensitivity dia. Lepas tu dia boleh dual device connection tau. Dual device connection ni dia kata kat sini, kalau korang turn on kan LDAC dia, tak boleh dual device tau. Korang kena turn off kan dia punya high HD audio codec tu, baru dia boleh connect dual device. Lepas tu dia ada function find my earbuds. Kalau earbuds korang hilang, korang tekan lah ni, return track. Kuat tak bunyi dia? Bunyi dia kuat eh. Kalau jumpa, tekan je phone, nanti dia akan stop bunyi. Lepas tu dia ada prompt volume, korang boleh adjust prompt volume. Power off ni, oh dia boleh set lah sikit, kalau tak, kalau tak guna selama berapa minit je tu, dia akan power off sendiri lah. Ataupun bluetooth setting, kita tengok bluetooth setting, dia boleh disconnect bluetooth dan juga repair. Kita nak test dia punya wearing detection, kita nak test dia punya wearing detection. Dia kata kalau cabut dia auto pause, masukkan balik dia kata auto play. Kita try macam ni kan, tengah play kan, kita cabut eh. Auto play tu, auto pause tu, masuk balik, auto play, cabut, pause balik, pause balik, auto play. Smart tau, wearing detection dia, function lah. Double tap, dia pause. Ni sentuh sikit sebab tadi kita naikkan sensitivity kan, sentuh sikit, slow je. Double tap, dia play, dia pause balik. So kalau korang berminat untuk dapatkan W260NC produk daripada Edifier ni, korang boleh grab kat kita punya official store, nama dia Edifier Malaysia Official Store, iaitu ada di Shopee dan juga di TikTok. Like, follow dan share untuk review produk yang seterusnya. Ciao.